Kalau Asia ni adalah satu syarikat. Dia dah jadi satu blok ekonomi yang paling besar di dunia. Populasi Asia dalam 687 juta lebih. Lebih ramai daripada kesatuan Eropah tu sendiri. Jadi... Kalau kehadiran Trump pada hari ini, pada tahun ini, pada ketika ini, negara menjadi pengurusi ASEAN, kalau perikatan nasional yang jadi kerajaan, dia orang terima ataupun tidak terima Trump. Dia orang nak tolak ataupun tak tolak kehadiran Presiden Amerika Syarikat dalam negara kita. Dia orang nak sambut ataupun tak sambut Trump yang hadir di dalam negara kita ini. Kenapa saya tidak pernah yakin dengan kemampuan PAS mentadbir? Hmm. Karena saya tidak melihat growth mindset, growth mindset yang ada daripada PAS. Setiap kali mereka ada diberikan peluang dan amanah mentadbir negeri, hmm. satu-satunya yang jalan yang mereka ambil ialah victimology. Kamilah mangsa. Kenapa kami jadi mangsa? Kami di anak Kenapa kami tidak diberi peruntukan? Right, saya sambil-sambil tu kalau aku ada video-video lain Aku akan share daripada TikTok Ada banyak video ni, hampa nak video apa Macam-macam ada Haa. Okay uh, Okay, tadi kan kita sebut soal Asia kan Ada seorang brother ni, dia ada cerita soal Asia Soal Asia Kebetulan kita ada di dalam Timor Leste Berjaya masuk-masuk Asia apa semua kan Kita tengok Satu syarikat, kan? dia dah jadi Okay, ini kawan ni ceritakan soal Asia kalau Asia ni satu syarikat apa akan jadi kalau Asia ni adalah satu syarikat, dia dah jadi satu blok ekonomi yang paling besar di dunia. Populasi Asia dalam 680 juta lebih, lebih ramai daripada kesatuan Eropah tu sendiri. GDP keseluruhan Asia hampir 4 trilion dan pertumbuhan kita dalam 4.7% tu lagi laju daripada negara-negara Eropah dan juga Jepun. Asia sekarang ni antara top 5 blok ekonomi terbesar ya? di belakang China, US, Eropah, India. Bayangkan daripada sekumpulan negara bekas jajahan, hari ini semua kuasa besar berebut nak berkawan dengan Asia. Asia ni bermula bukanlah dengan sangat-sangat doh. -sangat. Pada tahun 1967 Asia Tenggara banyak sangat ketegangan perang Vietnam, konflik komunis dengan Barat, Malaysia lepas konfrontasi dengan Indonesia. Tunku Abdul Rahman Perdana Menteri Malaysia masa itu kata kalau kita asyik berpecah sampai bila pun tak boleh nak maju. So pada Ogos 1967 lima negara iaitu Indonesia, Malaysia, Thailand, Filipina dan Singapura depa sign deklarasi Bangkok. Daripada deklarasi Bangkok ni lahirlah ASEAN, Association of Southeast Asia Nations. Dengan matlamat nak bina kestabilan dan juga kerjasama serantau tanpa pengaruh kuasa besar alone sebagai ASEAN ni kita kuat tapi bila kita bergabung semua menjadikan dia makin kuat satu demi satu negara mula join ASEAN Brunei tahun 1984 Vietnam pada tahun 1995 lepas tu Laos pada tahun 1997 dengan Myanmar dan juga 1919 Cambodia masuk dan yang terbaru Timur Leste masuk jadi ahli ke-11 banyak negara yang berminat untuk join ASEAN ni antara lain macam Papua New Guinea ni sebelum ni Bangladesh pun pernah inquiry nak join ASEAN tapi belum diterima sepenuhnya ASEAN dulu positif dia memang nak elak perang dan sekarang ni ASEAN ni dah lebih pada jadi blok ekonomi yang strategi di dunia dunia Tahun ini, kita dah launch ASEAN Vision 2045. Ia adalah blueprint 20 tahun akan datang yang fokus kepada digital ekonomi bagi peluang sama rata untuk semua negara. Climate action untuk selamatkan planet nak cucu kita dekat ASEAN. Income, equality supaya pertumbuhan dia tu seluruh kawasan dapat limpahan ekonomi. Sementara so, negara negara yang pulun nak compete Kita bina jabatan sesama negara. Malaysia jadi pengurusi ASEAN semua sekali dan lah, setiap sepuluh tahun sebab dia pergi lirian, eh? Next time, 2035 ada anak kita yang akan rasa impact. Jadi apa yang kita boleh buat sebagai usahawan? Research market baru. Kita ada Indonesia Vietnam, Thailand dan banyak negara lain yang populasi dia lagi besar so pilih market mana kita boleh masuk so, untuk pekerja kita ada income skill daripada digital sustainability dan AI ini yang ASEAN prioritaskan dalam vision 2045 upskill uh, personal skills jadi first mover dalam new economy dan untuk rakyat biasa understand pun dah cukup faham kenapa harga barang naik turun kenapa Malaysia position certain way supaya kita senang nak buat decision untuk mengundi lepas ni so diplomasi ni sebenarnya dia bukanlah hal Wisma Putra saja, tapi dia adalah periuk nasib kita semua ambil tahu kita, kan, pada akulah kan, pada aku kan, kita nak kena ubah mentaliti kita ikut cara China, cara Jepun tau. Disiplin tu. Disiplin tu. Hu. Disiplin tu sangat-sangat penting. Ini sampah semua rata dunia, kan, sampah sarap gila-gila, lepas tu anak negara maju. Memang tak. Ha. <guluh> aku dah tengok seorang brother tu, dia pergi ke Bangladesh. Bayangkan sungai tu bukan penuh dengan air penuh dengan sampah dekat dalam bandar pekan tu penuh sungai tu dipenuhi dengan sampah kok macam mana dia nak boleh maju Allah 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 jadi aku nak bawa dengan Ustaz Sofian dulu ni dia ni orang kuat pah orang kuat pah jadi kerajaan apa pernah jadi penyokong gila-gila punya orang kuat pah Sofian ni baru-baru ni Donald Trump lah Donald Teramai puak-puak pas kuat gila mengecam Anwar Ibrahim. Depa taruh Anwar Ibrahim ni kau-kau lah soal Palestin, soal itu, soal ini, soal macam-macam dia taruh Anwar Ibrahim. Tapi daripada PAH ini, Ustaz Sopian ni, Sopian ni, eh, mempersoalkan balik kepada pemimpin-pemimpin PAS. Jadi, tak macam cakap banyak-banyak. Jom kita tonton apa yang diperkatakan oleh Sopian ni terhadap pemimpin-pemimpin PAH. Hampa kena ingat. Apa pernah jadi kerajaan. Hampa pernah jadi penyokong-penyokong kerajaan dulu apa? Hampa buat. Apa yang rakyat dapat? Sama saja tuan-tuan. Tak ada perubahan. Okey. Kawan-kawan, hak yang mana baru masuk? Pasal ramai juga baru masuk ni. Kan, ha, total, total orang yang dah masuk live aku ni 16,000 orang. Yang mana baru masuk, dipersilakan tengok daripada awal tajuk utama yang aku bawa. Wanita yang edit wajah gambar Anwar Ibrahim berselendangkan bendera Israel. Boleh tengok daripada awal, geng. Jom kita dengar. Apa Sopian ni kata. Kita cerita tentang negara kita dulu. Saya bukan bercakap tentang politik, tapi saya nak buka pemikiran rakyat. Tak semua rakyat dalam negara kita ni dia menyokong parti. Tetapi semua rakyat dalam Malaysia ini adalah rakyat yang mempunyai hak untuk menentukan kerajaan. Ini realiti dah tuan-tuan. Kita bukan semua penyokong parti. Tapi kenapa kita nak terpengaruh dengan pandangan-pandangan politik? Kenapa kita nak terpengaruh dengan pandangan-pandangan yang nak membawa ke arah negatif? Dan saya bagitahu, kalaulah sekarang, sekarang ini, sebagai contoh tuan-tuan, Kerajaan Perikatan Nasional di bawah Tan Sri Muhyiddin Yassin, pada tahun 2025 ni kalau contohnya dan Malaysia sebagai pengerusi ASEAN, adakah kita nak tolak? Adakah kerajaan kita ni akan tolak kehadiran Donald Trump dalam negara kita? Adakah kita tidak akan sambut Trump dalam negara kita? Ini persoalan dia tuan-tuan. Lain-lain tu adalah technical. Macam mana sambutan, macam mana nak buat adalah technical sahaja. Tetapi kehadiran Trump tu adakah kita nak tolak? Rakyat nak buat demonstrasi nak buat demonstrasi anti kepada Amerika, anti kepada Israel. Itu hal rakyat. Saya pun buat demo juga tuan-tuan. Saya pun hentam juga di ceramah-ceramah kepada Amerika ni. Ini melibatkan rakyat. Ini hak rakyat. Kita nak anjurkan demonstrasi, kita nak buat himpunan jalanan, kita nak bagi desak, kita nak kecam, kita nak hantar memorandum. Ini hak rakyat. Tetapi kita nak tanya ni. Malaysia dan Amerika ada hubungan diplomatik tuan-tuan. Kalau kehadiran Trump pada hari ini, pada tahun ini, pada ketika ini, negara menjadi pengurusi ASEAN, kalau perikatan nasional yang jadi kerajaan, dia orang terima ataupun tidak terima Trump. Dia orang nak tolak ataupun tak tolak kehadiran Presiden Amerika Syarikat dalam negara kita. Dia orang nak sambut ataupun tak sambut Trump yang hadir di dalam negara kita ini. Ini yang dia orang perlu hujah tuan-tuan. Ini yang dia orang perlu bagi tahu kepada rakyat kalau kami menjadi kerajaan, kalau kami menjadi perdana menteri ini daripada Perikatan Nasional, apa yang dia orang akan buat. Ini yang dia orang perlu bagi tahu kepada rakyat tuan-tuan. Bukan ceritakan satu naratif. Dan kita sebagai rakyat kita kena faham tuan-tuan. Bila kita tanya soalan tak ada jawapan. Bila tak ada jawapan tuduh kita sebagai orang yang menyokong kerajaan tuduh kita dengan kepelbagaian ini kita nak bagi tahu kalau hampa ni nak membawa satu perubahan hampa ada idea apa yang hampa nak buat apa yang hampa ni hampa kena cakap kena jelaskan kena bagi tahu kepada rakyat bahawa kalau kami menjadi kerajaan apa tindakan-tindakan yang kami buat Barulah rakyat kita boleh berfikir Barulah rakyat kita ini boleh menilai dan boleh meletakkan kepercayaan Kalau setakat buat hentam, kalau setakat buat uh, naratif Ini tak akan pergi ke mana kita kena ingat tuan-tuan, seorang rakyat Malaysia hanya boleh buang satu undi saja. Yang paling penting sekarang ini membawa pemikiran untuk rakyat faham. Adakah hampa dulu tak pernah jadi kerajaan? Hampa juga pernah jadi kerajaan. Adakah semasa hampa menjadi kerajaan, rakyat dalam negara kita ini diangkatnya kehidupan kita? Golongan-golongan B40 ini diberikan hak diangkat taraf kehidupan menjadi M40. So hampa menjadi kerajaan Ada berapa ramai Orang-orang yang tinggal di PPR Sebagai miskin tegar Diangkat menjadi M40 Hampa pun pernah jadi kerajaan Hampa bukan tak pernah jadi kerajaan Hampa sembang sekarang ini seolah-olah Semua yang kerajaan buat tak betul Hampa sembang macam-macam tuan-tuan Hampa kena ingat Hampa pernah jadi kerajaan Hampa pernah jadi penyokong-penyokong kerajaan dulu Apa hampa buat Apa yang rakyat dapat sama saja tuan-tuan. Tak ada sebarang perubahan. Sama saja. Kalau wakil rakyat hampa dulu pun tak pernah masuk kampung, tak pernah main rumah, tak pernah main tengok orang susah tuan-tuan. Tak pernah mari tengok, tak pernah bantu, tak pernah ubah taraf hidup mereka ini tuan-tuan. Sama saja. Kalau wakil-wakil rakyat hampa dulu pun kaya raya. Sama saja tuan-tuan. Bukanlah hampa jadi wakil rakyat, hampa jadi menteri, hampa jadi macam anak menteri Timor Leste. Ini Zana Gusmau ini Hidup sebagai rakyat Hidup di rumah Yang biasa Tak ada bodyguard Apa boleh jadi macam tu kah? Mana ada tuan-tuan? Saya cakap tentang lantai NGO Saya cakap tanpa ada sebarang sokongan Kepada mana-mana parti politik Ya Tolonglah geng Tolonglah geng Janganlah bagi PAS jadi kerajaan Tolonglah Jangan bagi PAS jadi kerajaan Memang rosak negara kita Depa pun depa tak ada langsung kelebihan soal pengurusan pentadbiran. Kan? Depa tak tahu macam mana geng-geng hak -geng yang empat negeri ni, dia tak tahu dia nak buat macam mana. Terpaksa lantik Mahathir untuk jadi ni pengerusi SG4 ni. Last apa yang ada SG4? Aku ingat lagi, aku ada satu video Rafizi Ramli di podcast dia tiga, tiga minggu lepas. Ini tolonglah tolonglah aku macam mana aku hantar suka Anwar ke apa ke jangan undi PAS aku nak pesan jangan undi PAS sebab PAS pemikiran dia sempit termasuklah bersatu sekalipun mat jargon tu tak ada guna Dia punya busuk hati busuk itulah lagi sebab Dia tak tahu depa tak boleh terima segala kebaikan yang dah dibuat untuk rakyat, untuk negara, untuk angkat nama negara ni macam-macam dah kan, dah dibuat yang mereka tak pernah buat, yang tak dibanggakan langsung pun kan, tapi bila orang lain dapat buat lebih baik, lebih mendapat perhatian dunia kita ingat dia raikan dia tiba dia taruh, dia menipu lagi Baru ni ucapan Razi, apa Razi Jidin soal tarif. Dia kata, kenapa dia tak libat uruskan ahli-ahli parlimen pembangkang membincangkan soal tarif. Pam, rakyat Malaysia netizen kita ni rajin. Dia pergi cari balik posting setiap ahli-ahli parlimen. Kan Idris Sagon ada keluarkan satu posting dekat Facebook dia. Kan libat urus membincangkan soal tarif. Razi Jidin yang persoalkan tu dia pun lupa. Dia dia pergi jumpa Zafrul dan juga ahli-ahli parlimen. Set menteri Ataupun set kerajaan bersama pembangkang pergi bincang soal tarif. Bengong apa pun aku tak tahulah. Jadi sebab tu aku setuju sangat-sangat apa yang diperkatakan oleh Rafi Zerambi. Tolonglah jangan bagi undi dekat puak-puak pah ni. Tolonglah. Mengarut. Ini satu lagi sebab kenapa saya tidak pernah yakin dengan kemampuan PAS mentadbir. Hmm. Kerana saya tidak melihat growth mindset. Growth mindset. Yang ada daripada PAS. Setiap kali mereka ada diberikan peluang dan amanah mentadbir negeri, hmm. satu-satunya yang jalan yang mereka ambil ialah victimology. Kamilah mangsa. Kenapa kami jadi mangsa? Kami dianak tirikan. Kenapa kami tidak diberi peruntukan? Dia tak bercakap pun macam mana dia nak menambah hasil. Hmm. Macam mana dia nak membaiki keadaan. Tambah kalau macam Kelantan. Kelantan ni macam saya pernah sebut, ialah sebuah negeri yang kaya. Hmm. Hasil sumber bumi, tempat-tempat uh, untuk pelancongan, budaya. Macam mana negeri seperti Melaka dan juga Negeri Sembilan yang kalau dibandingkan dengan Kelantan, sebenarnya tidak ada hasil apa-apa kecuali pantai-pantai je yang dia ada mm -hmm. kan. Macam mana mereka boleh berada lebih maju, berdikari, hasilnya lebih baik. Tak kisahlah di bawah kerajaan UMNO ke, di bawah Pakatan Harapan ke, mm -hmm. di bawah PKR, Datuk Seri Amin. Mm -hmm. Dia punya peningkatan uh, hasil berbanding 10 tahun hmm. dulu tu, dia lagi baik. Ini hmm, hmm, hmm. macam mana dia boleh buat kan? Jadi sebabnya, bezanya, saya ingat satu yang nampak sangat ialah bila mereka menjadi kerajaan, hmm. mentaliti mereka ialah belanja, belanja, belanja. Hmm. Belanja memang tak cukup lah. Tapi mentaliti untuk mengembangkan ekonomi, growth mindset tu tak ada. Ha, itu yang pertama. Jadi itu yang saya bimbang. Kalau mereka jadi kerajaan persekutuan, sekarang ini mereka boleh menyalahkan uh, kerajaan persekutuan yes. lah. Kerana tak bagi puntukan lah, banyak bagi kat China, Penang mm. lah, macam-macam lah kan. Uh, kalau dia jadi menteri kewangan macam mana? Hmm. Uh, dia nak salahkan siapa? Kerana untuk mengurangkan hutang, untuk menambah hasil, maka ekonomi kena berkembang. Ekonomi kena berkembang, perlukan idea, perlukan uh, vision yang jauh. Dan kita tak boleh nak salahkan siapa-siapa. Dan kalau tidak berhati-hati, masa itu kalau mereka jadi kerajaan uh, persekutuan, dia akan terbaliklah. Dia akan, uh, dia tak ambil kira pasal agenda untuk mengembangkan ekonomi. Kerja dia ialah macam mana nak menyalurkan lebih banyak wang kepada negeri-negeri dia. Hmm. Sedangkan yang men menambah hasil ni negeri-negeri orang lain. <tuk> <tuk> itu satu perkara yang, okay. yang berbahaya kan. Uh -huh perkara kedua dan saya terkejut sebenarnya hmm. kenapa tak ada seorang pun lagi pimpinan kerajaan yang menjawab saya nak jawab malam hmm. ni ha hmm. ah, hmm. ini kan <laughs> ini bila dia kata keutamaan kerajaan sepatutnya menyiapkan LPT ke pantai timur bukan LRT di Pulau Pinang hmm. Ini kesian orang pantai timur ni di anak tirikan sebab mereka menyuap semua me. hmm. sebenarnya apa projek yang menyebabkan hutang paling besar kepada kerajaan sekarang Jalan Raya? Hmm? Jalan. suruh Malaysia. di suruh Malaysia. Apa satu-satunya projek yang menyebabkan hutang ditanggung oleh seluruh Malaysia untuk anak cucu cicit kita? Hmm? No. Satu projek. Projek, projek satu. Kalau yang besar-besar macam tempat banjir yang bila-bila. No, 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 no. no, no, no. Hmm. ECRL. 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 East Coast Railway Link. Berapa? 84 bilion. Pergi negeri mana? Pergi negeri yeah. dia. Kelantan, hmm. Terengganu, lalu ke Pahang. Hmm. So kalau saya orang Pinang, <laughs> saya, saya saya terkejutlah tak ada seorang pun ahli parlimen bangun ke menteri bangun, "Eh, sebenarnya kemudahan infrastruktur yang paling canggih, yang paling hebat itu untuk menghubungkan hmm. Kelantan, Terengganu, pantai timur sampai ke sini, yang paling mahal hmm. dan ditanggung oleh hutang oleh rakyat Malaysia untuk cucu cicit kita pergi kepada negeri kamu." Hmm. 84 bilion dan tiap-tiap hari kamu buat mata buta, cuba nak main isu perkauman, duduk sibuk cerita yang pasal Pulau Pinang. Sebab nanti Pulau Pinang kan kata, ialah ekspor daripada negara paling besar ni daripada negeri kami. Ekspor elektronik daripada negeri kami. Kamu ekspor apa? Stay paid, baby. Ha. 84 bilion. Sampai ke hujung tumpat pergi. Mm -hmm. Itu tak campur lagi dengan projek-projek baru menghubungkan uh, Sungai Golok, kemudian jambatan semua. Um, Pelabuhan Tok Bali Kalau kita nak sebut banyak Tapi tak payah sebut yang lain lah Sebut 84 bilion yang ECRL hmm. Katakanlah kita bagi sama rata Tiga negeri 84 bagi tiga berapa uh, 28 28 bilion huh. Yang itu dia tak pernah sebut pun <laughs> Jadi Sebab itulah Kalau inilah Gaya yang ada daripada Pimpinan PAS I fear for the future. Saya tak apalah. Saya dah umur dekat 50 tahun. Cukuplah makan anak seorang kucing je yang lebih sikit. Kan? 20 ekor. Uh, tapi kalau beginilah. Maksudnya sama ada dia tak faham angka. Ataupun dia tidak mahu berlaku ada. Ataupun modal politik dia. Untuk dia mengapi-ngapikan Melayu tak suka dengan China. Sebab hmm. Pulau Pinang tu China. Kelantan ni Melayu. Banyak mana lagi nak yang itu kami kita kita tanggung ni dah ke ke kelantan ke terengganu semua ni kan dan masa itu um, tak ada pula dia buat bising malah saya yang mempersoalkan dulu adakah keperluan untuk membelanjakan sampai 70 juta 70 bilion bukan 80 juta 84 bilion eh. saya yang mempersoalkan adakah keperluan untuk kita hmm. membuat ICRL ini sebab masa itu anggarannya 70 bilion ni tahun 2014 2015 hmm. sedangkan wang itu boleh digunakan untuk banyak lagi benda lain kan jadi saya rasa yang itu kita tunggu PAS nak jawab macam mana ha, ICRL, ICRL. ICRL. Ha, okey baik, baik. Okey, itu daripada Rafizah Ramli. Terima kasih Eli Ahmad. Okey, aku nak bawa hampa sama-sama Okey, kita come back balik kepada isu wanita yang bawa yang post video post gambar Anwar Ibrahim berselendangkan bendera Israel. Aku nak share bersama dengan hangpa. Okey, sebelum tu, hangpa tahu tak dekat Kelantan ada tongkoi-tongkoi emas yang disimpan oleh kerajaan Kelantan. Dan aku tengok posting ini oleh siapa? Oleh siapa? Hilmi Abdullah. Ha, kecil lah. Kalau hampa tengok daripada sini kecil lah sebab dia post dekat TikTok. Rupa-rupanya Kelantan ada simpan jongkong emas. Okey, ini dekat dalam ruangan komen. Saudara ni screenshot dan dia post dekat status Facebook dia. Apa dia kata? Sebenarnya Kelantan ambil hasil dalam bentuk jongkong emas dan disimpan dalam bilik kebal khas hanya Kelantan memilih untuk simpan simpan emas dalam bentuk jongkong sebagai aset untuk masa depan negeri. Jika ditanya berapa jongkong, Ambo tak boleh nak dedah. Takut terkejut. Oh, wow. Ehli Ahmad, terima kasih dengan super sticker. Ha? Okey, lepas tu kawan ni pun tulis ha, status. Satu kezaliman yang nyata kepada rakyat Kelantan. Simpan jongkong emas tapi tak ada dalam penyata wang. Dia buat harta tu macam hak parti sampai bi, sampai masa bila-bila pun boleh declare rendah dan bawa lari setengah bodoh dan bebal punya exco. Ha ni exco ni. Eh. Ni Hilmi Abdullah ni exco. Sebenarnya Kelantan ada simpan jongkong emas. Ha jika ditanya berapa jongkong ambo tak boleh nak dedah takut terkejut. So di dalam penyataan penyata kewangan ataupun orang kata audit negeri Kelantan tak ada pun cerita pasal jongkong emas. <laughs> Lepas tu apa kau ni kata? Apa dia buat harta tu macam hak parti sampai bila-bila pun boleh declare rendah dan bawa lari setengah. Bodoh punya bebal punya SQ. Ah, jadi bermakna Kelantan ni kaya lah nak buat pilihan apa? Kelantan ni kaya nak mampui. Eh. Kaya nak mampu, Nak babi Nampak Ada jongkong emas Berapa tan Berapa tan Dia ada Okay Alright Dah habis dekat situ Aku nak kembali Pergi ke uh, Yang wanita ni Apa respon Rakyat-rakyat dekat Facebook